Alat Mirage. Alah tak kena, rugi lah. Dua tu dah pecah. Oh, yeah. Kau. Oh, lah sikit ke? Bocek. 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 Wow, bocek dia. Power gila. Dia boleh tembak jauh-jauh eh. Kau pakai magnifying glasses ke apa? Cepat. Ah, stream pula. Aku nak heal. Aku nak heal. Ah, bertahan. Bertahanlah sahabatku. I can't hold it anymore. Oh. Kena. Aku tembak tu kena. QB. Ui, palak dia sentinel dia. Sentinel dia kurang ajar. Apa main sniper? Ni arena bukan public. Aduh, kentut aku. Apa ni? Nak main sniper pergi tempat lain. Push sniper? Push sniper. Ah. No, salah. Buasi juga si dude ni kan. Aku nak buasi kat enemy. Buka mulut kau dia, aku duduk atas tu macam toilet. Mana ni? Tu. Lepas aku. Alah peluru. Abaikan. Aku dah dekat dah comeback. Jap. Bingit ni aku dah duduk. Jap pes. Mana dia main atas tu? Pak, korang harapan bangsa. Horizon low. Alah. Hello. Habiskan dia. Pecah. Rift pecah. Alah, ada sikit lagi rift tu. Kat aku, peace. Bocek tu. Heal tu, peace. Kat aku, peace. I will kind of eliminate it. Wow! Oh. Oh no! Aku ingat menang! Comeback is not real!